Assalamualaikum selamat pagi. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Okey, projek kita hari ini sambungan projek general overhaul Mitsubishi Storm. Mitsubishi Storm model enjin 4M40. Okey, enjin sekarang ni kita buat general overhaul sebab enjin jam. Injin jam, puncanya kekeringan minyak injin lah. Sebab ada bocor. Ini bearing connecting yang rosak. Bearing connecting ni dia melekat di kaki konrod ni. Jadi bila dia jadi begini, kerang sab ni rosaklah. Jadi kerang kita hantar mesin shop untuk potong, untuk bersihkan bahagian yang tercalar tu. Jadi kerang ni siap. Hari ini siap. Okay. Kerang sahab ni, uh, main bearing masih standard. Saya tidak suruh potong. Corn bearing, dia potong size 30 ni. Uh, kalau untuk bearing, size-nya 0.75. Uh, Sebab dia terlalu dalam calar kan, jadi dia terpaksa potong 3 kali. Ini uh, 0.30 ni untuk... Uh, potongan untuk saiz yang ketiga. Lepas tu last kali 040 ataupun 0.100 itu last potong. Uh, kalau sudah 0.100 ataupun 0.40 di sini. Uh, kalau enjin tu ada masalah lagi selepas dibikin kekeringan minyak lagi. Kerang Sabtu calar lagi. Ah, uh, kerang Sabtu tidak boleh pakai sudah. Sebab dia sudah habis potong. Okay, untuk ini yang sekarang ni Dia punya saiz. 0.75 030 nih maksudnya 0.75 Oke okay. Sekarang saya mau ceritakan tips Ini tips untuk pemula Tips Kalau kita pasang bearing connecting Ataupun main bearing Kalau kerang sabtu sudah hantar mesin shop Ataupun sudah potong Aa, kita ada tips tu. Kalau kerangsap ni masih standard, tidak pernah potong. Aa, kita pasang siap lah sebab kompom kan ukuran tungam. Tapi kalau sudah potong, kita wajib hati-hati masa pasang tu sebelum pasang tu, sebelum pasang kerangsap ni ke dalam injin tu ke dalam blok tu kita wajib buat pemeriksaan sebab kerangsap ni masa kita hantar mesin shop. Manusia yang buat kerja pemotongan tu manusia yang buat. Ha, dia punya proses begini. Pertama dia potong menggunakan mesin pisau tu kan. Dia potong nih. Dia potong. Okey. Dia potong sampai hilang tu calar. Okey. Dia potong, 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 potong bersih sudah. Ha, masa dia sudah potong guna mata pisau tu. Kalau sudah siap, dia tidak akan bagi kita. Maksudnya benda tu tidak akan belum siap sepenuhnya sebab dia potong guna mesin tu dia tidak akan halus begini. Ha, dia tidak akan halus. Nanti selepas dia potong tu dia gosok lagi guna kertas pasir. Ah ha, masa dia gosok guna kertas pasir tu di situ dia guna cara manual. Dia tidak guna mesin. Maksudnya masa menggosok tu tenaga manusia orang sudah yang gosok ni. Jadi ada kemungkinan dia gosok tu kerangsap ni masih besar ataupun terlebih gosok kerangsap ni terlebih kecil daripada ukuran yang sepatutnya sebab yang gosok tu manusia kan namanya pun manusia pasti ada kesilapan itu yang kita mau hati-hati di situ sebab masa dia potong pakai pisau ni masa pakai mesin tu masa guna mesin contoh ni konrot kerangsap untuk konrot ni. Dia tidak potong terus cun-cun 0.75 tu. Tidak akan. Mungkin dia besar sikit tu. Dia potong, potong, potong sampai hilang tu calar kan. Okey. Oh, boleh pakai saiz 0.75. Tapi dia tidak akan potong sampai ukuran yang itu tu. Tidak akan. Dia kasi lebih sikit dulu. Dia kasi besar lagi dulu sikit. Dia masih tebal. Jadi selepas dia potong tu. Baru dia gosok guna kertas pasir. Tujuannya di situ ada dua. Dia gosok untuk dapat ukuran yang tepat Yang kedua lagi dia gosok untuk halus Dia guna kertas pasir ni Ah, Jadi benda ni dia ada kemungkinan Dia boleh terlebih kecil Dia boleh masih besar Bila dia besar dia fit Okey. Kalau kita tidak buat pemeriksaan Masa kita pasang tu Ada kemungkinan Injin ni Dia punya usia pendek lah Satu Kalau bearing Kalau kerangsap nih dipotong terlebih daripada ukuran, bearing nih akan longgar. Nah ini, ini contoh bearing. Ini bearing connecting. Oke. Okay. Bearing connecting nih, dia punya jarak dengan kerangsap nih. Jaraknya dengan kerangsap. Hanya lebih kurang sekeping kertas. Jaraknya nih, dengan kerangsap nih. Ini konot bearing. Oke. Okay. Kalau kita ikat macam ikat kuat macam mana pun dia punya jarak ni dia antara bearing dengan kerangsap ni dia sekeping kertas kurang lebih begitulah. Dia tidak boleh fit. Sebab bila dia terlalu fit kerangsap ni dia ada lubang untuk mengantar minyak. Minyak datang untuk dia kasih basah permukaan bearing ni. Ha nah, dia pun di sini pun dia ada lubang. dia ada lubang juga. Semua bearing, semua kerangsap Untuk bearing ni dia ada lubang Jadi kalau dia terlalu fit Minyak ni susah mau keluar Dia terlalu fit kan Minyak ni susah mau keluar Jadi lama-lama kerangsap -lama, ni dia calar Bila dia calar Kerangsap ni akan rosak Bearing ni akan calar, kerangsap ni akan rosak lagi, lagi parah kalau Bearing ni dia tergulung Dia tergulung di kaki connecting ni Ah, dia tergulung macam begini. Sebab dia tidak dapat minyak kan, dia tergulung. Jadi enjin ni boleh rosak lagi balik. Ah, itu kalau terlebih fit. Lepas tu kalau terlebih longgar, terlebih longgar pula. Longgar dari ukuran connecting ni dia akan free. Sebab bearing ni longgar kan, dia akan free. Dia boleh main. Ah, bila dia boleh main, dia boleh menghasilkan bunyi. Masa kita hidupkan enjin ni dia akan ada bunyi, bunyi ketukan. Sebab kaki connecting ni dia ada free. Ini pun lama kelamaan enjin pun akan rosak. Sebab so, bila dia free tendangan dari kompresor tu, tendangan daripada letupan tu dia tertendang turun, tertendang turun, lama-lama bearing ni rosak juga. Ha, jadi wajib buat pemeriksaan. Ha, tu. Untuk kerangsap yang sudah hantar mesin shop kita wajib buat pemeriksaan. Ha, tapi kalau untuk main bearing, main bearing cara pemeriksaannya kita pasang dia kita pasang dia di blok tuh kita pasang, Lepas tu kita pusing. Nah, kalau dia ringan, oke okay, lah tuh. Kalau dia fit, dia ada bagian yang masih tebal lah. Nah, jadi kita buat pemeriksaan lagi balik. Tapi kalau untuk connecting root nih, saya syorkan buat pemeriksaan di bagian luar begini. Sebab kalau kita sudah pasang dia di dalam blok ataupun di dalam engine, masa kita pusing nih kerangsap, Sebab kita mau tahu pusingan connecting itu kan dia jangan fit, kita tidak dapat. sebab dia ada bebanan daripada piston. Ha, piston ni dia ada ring piston. Ring piston ni dia rapat di ruang liner tu, ruang lubang piston tu. Jadi dia ada akan, akan ada beban sikit. Jadi kita tidak rasa tu dia punya pusingan connecting ni dia ringan atau tidak pusingan benda ni. Ha, jadi caranya kita buat pemeriksaan di luar. Okey. Ha, sebelum tu kita wajib letakkan minyak enjin di permukaan bearing ni. Kita okay, letakkan minyak enjin. Nah, lepas tu kita pasang dia. Kita pasang ikut ikut susunan yang betul lah, ikut arah yang betul lah. Nah, macam connecting sekarang ni, nah, dia ada marking. Ha, nah, ni, sini, ni, nah, ni ada marking. Ini dia punya marking. Ini untuk menunjukkan arah depan, arah timing gigi ataupun timing bell ataupun timing chin. Ha, nah, ni dia tunjuk depan ni. Nah, lepas tu di sini dia ada lock. Jadi kalau kita dapat sudah nih arahnya nih, alok nih kita jumpa lock. Ini lock. jadi maksudnya kalau kita pasang kedudukannya begini. Oke. Okay. Nah, baru kita pasang dia. Ah kita pasang. Lepas itu kita ikat bearing connecting ni ataupun main bearing dia ada ukuran dia ada ukuran ada orang guna FT ada orang guna KG ada orang guna NM ha, ah, tu terpulang lah kan ah, kita bukan cerita ukuran yang sepatutnya kita cerita teknik membuat pemeriksaan benda ni jangan terlalu fit ok masa kita pasang ni untuk konrod bearing ataupun main bearing dia punya tips di sini kita ikat kuat macam mana pun nat ni benda ni wajib masih boleh free biarpun kita ikat terlebih daripada ukuran yang sepatutnya kita ikat kuat macam mana pun benda ni dia tetap tetap boleh free sebab kalau ukuran bearing tu dengan ukuran kerang sabtu ngam dia tetap ada clearance ha, dia punya jarak tu macam yang saya cakap tadi lebih kurang sekeping kertas kita ikat kuat macam mana pun benda ni dia pasti akan free. Okey. Kita sudah ikat kuat. Kita cuba pusing dia. Nah, kita pusing benda ni ringan. Okey. Itu cara pertama. Kedua lagi. Connecting root ni. Dengan crankshaft ni. Dia wajib ada clearance. Nah, Clearance-nya begini. Kiri kanan. Nih. Ataupun begini dia wajib ada free ni. Kita ikat kuat macam mana pun benda ni pasti ada free. Ha, jadi ni kira okey lah. Kalau dia tidak free. Maksudnya kerangsap ni dia masih tebal. Masih besar. Jadi bearing tu dia fit. Jadi dia tidak boleh free. Ha, jadi kalau dia free dia okey. Dia ada free. Kiri, kiri kanan. Lepas tu dia ringan. Itu Satu. Ha, lepas tu kita buat pemeriksaan pula kita goyang dia naik turun goyang ke sana ke sini dia gitu dia jangan ada free dia boleh free kiri kanan tapi dia jangan free naik turun dia jangan free naik turun cek di semua bahagian cek di semua bahagian ha, sebab yang gosok ni manusia dia gosok benda ni berpusing mesin pegang berpusing, lepas tu dia gosok, dia gosok. Saya yang gosok pun ni manusia. Ha, jadi kita cek Okey. Kalau kita dapat tiga syarat ni, satu dia ringan, kedua dia ada clearance kiri kanan. Ketiga dia dia tidak boleh naik turun, tidak boleh naik turun. Ah ha, kita cuba buka balik ni bearing. Okey, kita cuba buka balik bearing. Maksudnya benda ni okey. Ah ha, kalau saya begini dia okey. ngam dia punya ukuran tapi kita buat pemeriksaan yang seterusnya oke okay. kita coba perhatikan permukaan bearing ah, permukaan bearing nih kalau kita sudah buat begitu kita coba periksa nih jangan ada bekas tercalar kalau ada bekas tercalar maksudnya ada bahagian yang terjepit ter terlebih rapat Ha, ini cara membuat pemeriksaan. oke okay, contoh masa kita pasang, contoh masa kita pasang benda ni ada free naik turun, ada free atas bawah, ha, ataupun gini lah masa kita pasang dia ada free begini. Kalau ada free begini kerangsap kita hantar balik ke mesin shop yang kita hantar tu. Maksudnya dorong potong terlebih terlebih nih kalau kalau boleh naik turun nih terlebih kalau kita pasang juga injin ini pasti akan menghasilkan bunyi kalau dia free itu kalau dia free tapi kalau dia fit tidak boleh goyang begini dia terlebih fit maksudnya permukaan kerangsap ini dia masih besar kalau dia tidak free begini dia tidak ada clearance begini dia masih besar jadi apa yang boleh kita buat kita gosok sendiri Nah, caranya sediakan kertas pasir. Kita letak, gulung-gulung dia di sini, potong ikut saiz kerangsap ni atau ikut saiz bearing. Gulung dia. Sediakan tali. terpaksa kita buat sendirilah. Sebab kalau hantar lagi mesin shop kan masa lagi. Ah, baru kita gosok dagingnya. Gosok-gosok-gosok-gosok-gosok-gosok. Gitu. kalau dia terlalu fix. Kita gosok dia balik. Gosok ikut sesedap rasa lah. Gosok. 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 Gitu. Kasi kena semua permukaan ni. Lepas tu kita buat pemeriksaan semula. Pasang balik jepit dia. Kalau dia ada free sudah maksudnya okay lah sudah. Dia ada free sudah. Ada jarak sudah. Antara bearing ni dengan kerangsap. ah, itu tips. Masa kita pasang enjin. Kalau kerangsap ni kita hantar ke mesin shop. Ini tips untuk pemula lah kan. Tapi kalau kedai yang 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 upgrade, kedai yang lengkap dia punya barang kan, dia ada plastik gauge tu, dia ada plastik gauge. Kita letak plastik gauge sini, baru kita jepit, kita ikat. Lepas tu buka balik, tengok dia punya dia punya ukuran tu dari plastik gauge tu, dia terlalu fit atau terlalu longgar kan. Tapi bagi saya sekarang ni jaranglah ada pomen guna benda tu. Kebanyakannya pomen guna pengalaman. Dia guna pengalaman sudah. Ah, dia goyang tu connecting rod. Dia mesti mu ada clearance. Itu dia punya tips paling penting. Dia mesti mu ada clearance. Dia boleh goyang kiri kanan. Okay. Semoga apa yang saya cuba kongsikan ni dapat membantulah untuk pemula tips masa pasang kerangsap ataupun connecting root. Yang sudah hantar ke mesin shop uh, supaya tidak kena dua kali lah. Okay, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.